Lelaki tempatan ditemukan dengan tiga kesan tikaman di perut dan kesan kelar di leher. Mayat dijumpai dalam keadaan terbaring di dalam longkang dekat Jalan Bunga Raya Merah 1 Mak Mandin, Pulau Pinang kira-kira pukul 10 pagi. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara SPU ACP Nur Zaini Muhammad Nur berkata, siasatan di lokasi kejadian mendapati dompet mangsa serta wang masih ada bersamanya. Polis masih menyiasat punca dan motif kejadian. Siasatan awal mendapati lelaki berusia 48 tahun itu mempunyai rekod penyakit sawan dan hanya melakukan kerja sambilan kerana tiada mempunyai pekerjaan tetap. Maklumat yang diterima daripada keluarga mangsa mendapati dia keluar dari rumah kira-kira pukul 3 pagi untuk bekerja di Pasar Apollo, Petworth. Mayat kemudian dihantar ke Hospital Seberang Jaya untuk dibedah siasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.